Oke. Okay. Kita panjat genting. Semua kita kena panjat genting. Kita panjat genting. Daripada Genting Sempah ke Gotong Jaya. Saya ingat paling-paling laju pun 100-120 orang kot. And as long as you brake early, get into the corners at the right speed, it's fine. Tadi tu pun perlahan sikit tu. Power, so actually kalau kita just power up early pun tak apa, tapi make sure masuk corner tu ada correct speed lah. Selama masuk corner correct speed, anda understeer, power up quite early lah. Tayar sikit lah kan, tayar kurus kan, memang macam bunyi sikit lah bunyi dia. Thank you.
panik tu kita naik motor gear sekali lah. Kereta ni sebenarnya it's not issue of power. Bila kita lanyak macam ni sebenarnya isu kereta-kereta biasa ni lah, brake lah. Atau brake dia fade eh. Yalah, maksudlah disc kecil kan. Disc kecil, so dia punya heat containment capacity dia kurang sikit lah. Dia tak boleh nak tanggung banyak sangat kepanasan dia berapa lah. Corner ni banyak je lah kena brake sebenarnya. Like I said, as long as you masuk corner je kat right side, you boleh power up quite early. Macam ni eh, about 70. Modulate the throttle. Ada masa kan, you just enjoy the drive. Dan kedua sekali, rule paling senang, jangan masuk corner terlalu laju. Kalau speed limit kat satu-satu jalan tu, kira katalah dia tulis speed limit dia 60 dan 70-75 maximum you boleh masuk corner kat situ. And just follow that lah. Kalau you berani lebih sikit, you pelan-pelan you tengok mana limit dia kan. Tapi basically jangan masuk corner laju sangat. Itu rule nombor satu. Dan insyaAllah boleh selamat lah ke hujung perjalanan tu, insyaAllah. Dan kalau you masuk corner slow, means you boleh throttle early. Dan bila you throttle early, kat situ baru you baru boleh rasa sebenarnya kereta tu punya balance. When you can balance on the throttle, dan you tahu macam mana feel kereta tu, limit dia dekat mana, understeer dia dekat mana, macam mana. Banyak orang dia masuk corner laju sangat, dan you disebut break. Lepas tu macam nak cerita pasal handling, mana nak boleh. You tak dapat tengok, baca dan nilai dia punya handling dia. Bila you are on the brake in the corner ataupun you tak boleh ada throttle in the corner, I mean you're driving on the limit lah, kadang-kadang you tap jugalah on the brake in the corner lah. Tapi ideally kalau you nak buat evaluation macam ni, you tak payah nak terlalu over sangat. You just make sure you masuk the corner tu a nice slow speed, you dah boleh throttle lah. So the turn tu dia macam angular sikit, it's not a normal constant radius turn. Yeah, dia macam tu masuk the correct speed because curam ni saya floor je the total. Dengan beza ni memang you floor je throttle lah.
tyre pasal dia note dia kurang on the inside, jadi dia spin sikit lah. Ideally you nak tyre luar dengan tyre belakang dalam yang ada power kan. Balance the throttle, it cannot floor lah kat situ pasal memang dah on the limit. Dah boleh dengar bunyi tayar tu, you tahu you dah on the limit, so you try to control bunyi tayar tu, drive ikut bunyi, ikut feel, ikut bau kalau tingkap ni buka kan, pasal bunyi tu tells you lah the slippage ke grip tayar tu macam mana, apa yang tengah berlaku. Of course you can also feel daripada steering lah, ideally you just feel everything from the steering. Memang you boleh rasa pun bila you dah sampai the limit tu, steering tu jadi ringan sikit, dia berat load, lepas tu dia rasa ringan sikit pasal dah start to lose grip kan. At the maximum grip tu dia akan rasa dia loading sikit lah, dan dia habis je over the limit dia akan rasa ringan balik. Tightening radius corner, so tak ada, you're not on, I'm not on the throttle, just maybe sikit je, just flattening it. So macam ni masuk corner ni, lift off sikit, correct speed, flatter the throttle, and then you tengok tak ada apa-apa, just maximum lah. This one is also a tightening radius corner, so and the toes juga lah. So you boleh tekan sebenarnya pasal it's not much in terms of speed yang you boleh generate masuk corner tu, securam, but still it's a tight corner, and kalau you in the lower gear nanti dia akan spin sikit lah. So the so ok lah, hari ni saya berdua je lah, ada assistant kat belakang, ada orang minta sekarang tu bawa 4 orang adal, kita naik bawa 4 orang dewasa. Nantilah saya cari 4 orang dewasa, kita cuba naik lagi sekali. Hari ni tak ada, ada 2 orang. Ramah kan bunyi dia tu, ada apa-apa sangat pun. Tap sikit brake masa corner tu, seri tight entry tapi dia buka, so you tak nak lose too much speed lah, you nak try maintain as much as you boleh. So kereta pun tak ada power, ni tightening ni, tap sikit. Okay. Awal corner yang boleh power out lah. Dia yang best bila, kadang-kadang saya bila masuk Sepang, saya suka kereta ada power je, sama dengan grip je, dengan cukup laju you boleh carry speed untuk the corner dengan kereta yang tayar kurus kering ni kan. Naik all the way lah sampai atas. Thank you.
shift G2 memang tinggi. So dia memang dia ada dekat G2 je sini. So dalam sampai limit dia akan naik G3. Ganas sikit masuk corner tu. It's a very tight corner and I don't want to lose speed and nak dia power sikit. So I biar dia struggle dengan grip lah. So kita power out lah. So dia understeer sikit kat situ, tak apa, slow speed. Kita nak gain power, you have to keep the engine roughly in the band lah. Kalau tidak, engine ni very narrow band lah. So kena kerja kuat sikit lah. Memang kasar sikit kat tayar tu. So dia memang makan tayar sikit. Nak buat macam mana? Memang sakar mekanik ni laju semacam. Makan jalan orang. Sampai ke genting lah kita. Kita berhenti kejap. Siapa cakap bawa beza tak boleh enjoy? Nampak tadi bahawa sebenarnya tak ada masalah yang teruk sangat dengan beza ni. Orang kata bawa tak sedap ke, tak ada power ke. Kita bawa ni genting Highland ni sama je, laju dia elok je. Dia punya handling pun tak ada teruk mana sangat pun. Of course memang I expect ada understeer, tayar kecil, tayar kurus. Dan that's biasa, normal. And understeer memang rasa lebih selamat daripada oversteer. So kalau dia masuk corner, dia understeer, just lepaskan minyak, saya akan masuk balik. Dan dia masuk balik kereta ni semua modern car ni dengan design untuk dia masuk balik, dia tak melangkap kan. Jadi dia masuk balik pun pelan-pelan. Jadi tak ada dari depan tu melangkap belakang keluar kan, tak ada. So this is satu example of yang nak tunjukkan bahawa beza ni no problem naik genting. Betul tak? Okay, kalau nak tengok dia punya review penuh dia, awak kena tunggulah. Mungkin sehari dua lagi kita akan naikkan review penuh untuk beza AV ni. Tempat gentuk sekejap. Macam? Okay. Puan Malaysia, puan yang berhemat. Jumpa lagi. InsyaAllah.